ta. Khloin. Ouch, ouch. Khloit. Mana? Susu, wirat, wirat, susu, sini. Dah. Dah. On sini, bro. Hey, bro, on sini. Hey, bro, on sini. Dah. Ready, pull out, apa? Ini abdam, bebe. Ini abdam. Bet. Ini ya. Bawa mana yang dapat behind the scene, right? Kemana? Ini sendiri saya ngasih orang ini jenis. Ini sendiri. Kalau ada yang bahay, kalau ada yang syekan ni. Di mana pawan si bahay? Long mana pak ajing bit muan si bahay? Kasih orang kat har ke bakhluy. Asya. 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 One, two, three. Sho. Mana sini? Mau ke mana? Abang panjang kan? Kan ala abang panjang. Ya kali. Menang kali sama kan ni. Dah. Kan ni satri. Dah ready. Kita biar pak. Sampai he kita. Kamca. Tuan. Tak mat sam ni. Mana sebenarnya bang ni? Em kunci. Give your best. Ah kunci nak tak mat. Ha. Dah ready. 1 2 3 and action. Ta. Ta. Ambil. Thank you, honey. Tak kira kalau bong naik.